Pulang kan? Ya, bro. Sure. Itu one coming in. Do. A4. Mana? A4. Negatif. Bapak mau. Depan kita go shot tadi. Hai. Siapa yang kita go shot bro? Hai shot. Tak, tadi dia kata go shot, serius aku dengar go shot. Go.
Top one. Woi, satu lagi shot tu. Oh, dua. Kanan, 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 kanan. Ah, itu, itu. Two cross. Kakak, UG, kakak, kakak. Wih, tak kena. Gobi. Kakak UG. Hahaha. What the fuck, man? Dia gobi. Satu cross. Pop pop. Reflash. Reflash, reflash. Go go. Oh. Elevator 1. Mi. Bodoh ni, ya Allah.
Eh, bom dah gitu ah. Ambil SMD je. LT one, one B one. Aku mai, aku mai, aku mai, aku mai. Terkejut dia. Bang, bang, bang. Dah, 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 dah. Tu bang, bang. Jangan apa-apa. Please don't tag them. Ah, kawan lawan, kawan lawan. Kau mati, kau mati, kau mati. Sat, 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 sat. Tak mati, sat. Last long. Weh, ada tu. Long. Slow. Dewan cross. Ayah, sakitnya, sakit.
flash lah. Tak. Tak, tak. Sai. Ah. Do we got boom? Kau macam tak lewat apa. Aku pilang, aku pilang, aku pilang. Ya. Tak golah. Long lah, long lah. Oh, daripada long. Tak nah, long, boleh nampak, boleh nampak. Nampak. Tak pula bolong tu. Eh, nampak tu kat sini. Tak nampak. Dia dari dalam tadi tak nampak. Bilang, bilang. Masuk baru flash. Oh fuck. Screen ku padam bodoh. Tak flash pun. Screen ku padam, aku tak, aku baling tak nampak. Apa? Tapi ya. Tapi ya, screen ku padam lah. Tak long. Eh, flash. Flash. Oh, ada tu. Tim, tim, tim.
Kawan. Hai. Ciao Gigi! Okay, okay, coming, coming, coming. Ultima, Ultima. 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 Okay. No. Have any money? Emi dua blok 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 blok. Long long. Kalau tak tak dua dua orang ah orang satu shot ni cucuk coin ah.
Dia nampak aku dulu tu. Dia nampak aku dulu ke? Macam mana aku nampak? Dia boleh nampak aku dulu. Rok. Fuck lah. Aku bergerak sekali ikut dengan komputer. Oh, tak boleh tu. Ambil mana, ambil mana. Nice spot, nice spot. Oh shit man, nasib bodoh. Nice spot mati. Oi, grenade.
Ha, short care, short care. Short one, bro. Short to. Low, bit low. One two. Going long. Okay. Okay. Wow. Kau push long lah. Jorok lah, jorok, jorok. Ha. Ambil op aku nak. Mana? Wait, wait, wait. Wait, wait, jangan kejap. Ada op kalau ada op. One long, two long. Come on, man. Oh, no. Wait, mid. Wait, aku dah. Ya tu. Mari. Tapi ya. Kamu. Berapa kali? Berapa. Eh, tengok Amit. Wei, shot. Dua orang terlepas gila. Oh. Betul lah, bodoh, bodoh.
Aduh. Ya, aku nak tengok media, nak tengok media. Ah, tak mahu tengok pula. Aku barang bukan untuk Ambil ya. Satu kat aku, satu kat aku. Shot la la la. Nah. B. Okey. Okay. Tak ada ni dia halang aku, dia tak. Jadi jom jom ambil ambil AK. Aku ada info. Fly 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 fly. Go. Go. Ayah, banyak susahnya. Aku buta. Gali, tolong. High mid 2, high mid 2. Shot one, shot one, shot one. Bomber shot, bomber shot. Bomb shot. Two shot. Pop. Dah ada dah. Wih, dia tak mau peep siapa? Lah Siti, lah Siti. Walk, walk. Walk. Bihut. Alim ke apa? Okay. Ambil off. Oh, oh, bukan sini. Kena, kena. Shot, shot, shot. Unstay aku gerak, aku gerak. Stay dekat eh. Kakak. Dia off, dia off. Last blue, last blue.
Lagi tegak tu. Aku tengok shot. Tengoklah, aku tengoklah. Lari. Ya, smoke. No, jangan mati, no. Flash B smoke. Oh, LT. Betul. KGP ya, orang mana? Wait. Dua. Ah, cover. Oh, dah smoke dah. Dua. Window nah. Ah, tak nampak. Nampak ni skin. Fuck ah. Shot dah. Nice. Rem. Kuat. Tuju nak? Yeah. Yeah. Hai lah tak. Aduh. Kalau tak seri. Wah, kalau tak kalah seri. Tak, maksudnya saya kena buat pembuluh. Okay, kita dekat city kita apa dominate kau apa kan tengok. Present yes. Case dry. Kalau terang. Ya, orang molly.